badu badu, badu badu badu. badu badu badu. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke video ini di mana kita akan membincangkan sesuatu yang sangat penting untuk masa depan pendidikan di Malaysia kita ini. Hello, saya Mahira Ifsalina binti Ismail dan hari ini kita akan meneroka aspirasi serta hala tuju pendidikan di Malaysia berdasarkan Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia atau lebih dikenali sebagai PPPM 2013 hingga 2025. Sejak sekian lama, pendidikan memainkan peranan utama dalam membentuk generasi yang berilmu, berdaya saing dan berakhlak mulia. Oleh itu, PPPM diperkenalkan sebagai kadis panduan utama dalam membangunkan pendidikan negara dengan lebih sistematik dan berkesan. Hmm. akan pada tahun 2013 sebagai satu plan transformasi pendidikan yang sangat komprehensif. Ia merangkumi tempoh 13 tahun dari 2013 hingga 2025 dengan matlamat utama untuk meningkatkan mutu pendidikan melalui pendekatan yang lebih menyeluruh dan sistematik. PPM disusun dalam tiga gelombang utama untuk memastikan perubahan yang berlaku bersifat berperingkat dan efektif. Gelombang pertama iaitu pada 2013 hingga 2015 fokus kepada memperkukuhkan asas sistem pendidikan. Gelombang kedua pula pada tahun 2016 hingga 2020 menambah baik kualiti pendidikan dengan tumpuan kepada keberhasilan pelajar dan pembangunan guru. Akhir sekali gelombang ketiga iaitu pada tahun 2021 hingga 2025 iaitu menjadikan sistem pendidikan di Malaysia bertaraf antarabangsa. Seterusnya kita akan lihat pada matlamat PPPM. Pertama, menyediakan pendidikan berkualiti kepada semua murid. Kedua, melahirkan pelajar yang berdaya saing di peringkat global. Seterusnya, memastikan sistem pendidikan negara relevan dengan perkembangan semasa. Keempat, memperkasakan profesyen keguruan sebagai kerjaya pilihan utama. Dan terakhir, membentuk generasi yang memiliki kemahiran abad ke-21 untuk masa depan negara. Lagi, marilah kita kita lihat dengan lebih mendalam apakah aspirasi yang ingin dicapai melalui pelan ini. Kawan-kawan, PPPM menetapkan 5 aspirasi bagi sistem pendidikan di Malaysia. Antara 5 aspirasi utama ialah akses iaitu memastikan semua murid mendapat pendidikan yang berkualiti tanpa mengira latar belakang. Ini termasuklah inisiatif untuk menyediakan pendidikan percuma, memperluas akses kepada pendidikan prasekolah serta meningkatkan aroma murid di sekolah rendah dan di sekolah menengah bagi memastikan tiada yang tercicir. Kedua, kualiti iaitu meningkatkan kualiti pendidikan melalui latihan guru, penilaian murid dan kurikulum yang relevan. TPPN menekankan pendekatan pengajaran berpusatkan murid, penggunaan teknologi dalam PDP serta penambahbaikan sistem pentaksiran bagi penilaian pencapaian akademik dan kemahiran murid secara holistik. Ketiga, iaitu Equity mengurangkan jurang pencapaian antara pelajar bandar dan luar bandar serta pelajar dari pelbagai latar belakang sosial ekonomi Langkah-langkah yang diambil uh, termasuklah program sokongan untuk murid daripada keluarga berpendapatan rendah menambah baikkan infrastruktur sekolah luar bandar dan penyaluran bantuan kewangan yang lebih efektif Keempat, perpaduan. Iaitu membentuk generasi pelajar yang bersatu padu dalam kepelbagaian kaum dan budaya. PPPM menekankan kepentingan um, interaksi antara kaum menerusi aktiviti kurikulum, peran, uh, penerapan nilai-nilai murni dalam kurikulum, serta pengukuhan perpaduan dalam sekolah melalui program seperti rancangan integrasi murid untuk perpaduan iaitu, iaitu Dan terakhir sekali iaitu kecekapan, memastikan sumber pendidikan digunakan secara optimum untuk manfaat semua pihak. Ini merangkumi pengurusan kewangan yang lebih cekap dalam sektor pendidikan, peningkatan autonomi sekolah dalam membuat keputusan serta pelaksanaan sistem penilaian berasaskan data bagi menambah baik dasar dan perancangan pendidikan seterusnya enam ciri utama yang diperlukan oleh setiap murid pertama kita ada pengetahuan kedua kemahiran berbahasa ketiga kemahiran berfikir keempat etika dan kerohanian Kelima, kemahiran memimpin dan keenam, identiti nasional. Yang pertama, pengetahuan. Murid menguasai literasi, numerasi serta pengetahuan am um, merangkumi sejarah, manusia dan geografi. Seterusnya, ke kemahiran hui bahasa. Murid perlu menguasai bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa Inggeris sebagai bahasa komunikasi antarabangsa ketiga kemahiran berfikir murid perlu menguasai pemikiran kritik kreatif dan inovasi dalam menerapkan pembelajaran sepanjang hayat baiklah keempat etika dan kerohanian pendidikan membentuk individu yang beretika bertanggungjawab serta berpegang pada prinsip moral okay. kelima Kemahiran memimpin murid dididik dengan kebolehan kepimpinan, daya tahan, kecerdasan emosi serta kemahiran komunikasi. Dan akhir sekali, identiti nasional. Murid perlu memiliki semangat patriotik dan menghargai kepelbagaian budaya demi perpaduan negara. Jadi, bagi mencapai aspirasi yang digariskan, PPM menggariskan beberapa anjakan utama. Pertama, pendidikan berkualiti. Iaitu memastikan kesamarataan akses kepada pendidikan bertolak antarabangsa. Kedua, penguasaan bahasa. Memastikan murid menguasai bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris serta menggalakkan pembelajaran bahasa tambahan. Ketiga, nilai murni memupuk perpaduan melalui pendidikan agama Islam dan pendidikan moral. Keempat, peningkatan profesion keguruan iaitu menjadikan profesion guru lebih kompetitif dan berkualiti tinggi. Kelima pula, kepimpinan sekolah. Menempatkan pendidikan-pendidikan berprestasi tinggi di setiap sekolah. Keenam, memberi autonomi kepada sekolah dalam meningkatkan keberhasilan murid. Ketujuh, teknologi dalam pendidikan. Memanfaatkan ICT untuk meningkatkan kualiti pembelajaran. Kelapan, kecekapan penyampaian pendidikan. Memperkukuh pengurusan pendidikan di semua peringkat. Sembilan, perkongsian komuniti melibatkan ibu bapa, komuniti dan sektor swasta dalam pendidikan. Ke-10, keberkesanan perbelanjaan. Memastikan setiap perbelanjaan pendidikan memberi impak maksimum kepada murid. Dan yang terakhir sekali, ketulusan dan accountability. meningkatkan ketelusan sistem pendidikan melalui laporan tahunan dan semakan berkala Kawan-kawan, guru merupakan tunjang kepada kejayaan PPPM. Mereka bukan sekadar menyampaikan ilmu tetapi juga bertindak sebagai fasilitator, mentor dan inspirasi kepada pelajar mereka. Dalam era digital ini, guru perlu mengadaptasi pendekatan pengajaran moden seperti pembelajaran berasaskan projek, penggunaan teknologi dalam bilik darjah serta pendekatan yang berpusatkan pelajar. Latihan berterusan adalah kunci untuk memastikan keberkesanan pengajaran. Guru yang berjiwa pendidik ialah guru yang sentiasa sabar, komited dan berusaha memastikan kejayaan anak didik mereka. Oleh itu, peranan guru dalam menjayakan PPPM sangat besar dan amat dihargai. Seterusnya, antara implikasi lain yang saya dapat ialah pembangunan profesionalisme berterusan. Guru digalakkan untuk terus meningkatkan ilmu dan kemahiran melalui kursus, seminar dan latihan berkala. Pembelajaran sepanjang hayat dalam kalangan guru akan memastikan mereka kekal relevan dalam dunia pendidikan yang sentiasa berkembang. Seterusnya, pemerkasaan peranan guru sebagai ejen perubahan. Guru bukan sahaja bertindak sebagai pendidik, tetapi juga sebagai ejen perubahan yang memainkan peranan dalam bentuk dalam membentuk sistem pendidikan yang lebih baik mereka perlu menjadi role model kepada pelajar serta mendukung nilai-nilai positif dalam kehidupan seharian. Seterusnya, peningkatan kemahiran berkomunikasi. Guru perlu memiliki kemahiran komunikasi yang baik untuk menyampaikan ilmu dengan lebih berkesan. Interaksi yang berkesan dengan pelajar ibu bapa dan rakan sekerja dapat meningkatkan kefahaman dan keberkesanan pembelajaran. seterusnya penerapan nilai dan etika profesionalisme guru perlu menerapkan nilai integriti tanggungjawab dan etika dalam setiap tindakan mereka etika profesionalisme yang, tak, yang tinggi dapat meningkatkan imej profesion keguruan sebagai satu bidang yang berprestij Seterusnya, peningkatan keupayaan adaptasi terhadap perubahan, guru harus bersedia untuk menyesuaikan diri dengan perubahan dalam sistem pendidikan, kurikulum dan teknologi baharu. Keupayaan adaptasi yang baik akan memastikan guru kekal relevan dan mampu memberikan pendidikan berkualiti. Seterusnya, pemerkasaan kepimpinan guru Guru bukan sahaja mendidik tetapi juga berperanan sebagai pemimpin dalam bilik darjah dan komuniti sekolah. Kepimpinan yang berkesan dapat membantu membentuk budaya sekolah yang positif dan meningkatkan motivasi pelajar. Dan akhir sekali, peningkatan kesedaran tentang kesejahteraan emosi dan mental. PPPM memberikan penekanan kepada kesejahteraan guru dengan memastikan mereka tidak mengalami tekanan kerja yang melampau. Guru perlu menguruskan emosi dan tekanan dengan baik untuk mengekalkan keseimbangan dalam kehidupan profesional dan peribadi. Walaupun PPM membawa banyak manfaat, terdapat beberapa cabaran yang dihadapi oleh guru dalam merealisasikan visi ini. Antaranya ialah beban kerja yang semakin meningkat. Guru bukan saja perlu mengajar di dalam bilik darjah, tetapi juga menguruskan tugas pentadbiran seperti penyediaan laporan, pengisian data pelajar dan penyertaan dalam pelbagai aktiviti sekolah. Hal ini boleh mengganggu fokus mereka dalam menyediakan pengajaran yang berkualiti dan inovatif. Kedua, kesediaan guru terhadap teknologi. Seiring dengan perkembangan dunia digital, PPPM menggalakkan penggunaan teknologi dalam pembelajaran. Namun, tidak semua guru mempunyai kemahiran teknologi yang tinggi atau akses kepada peralatan yang mencukupi. Ini menyukarkan usaha untuk menerapkan pembelajaran digital secara menyeluruh. Seterusnya, ketiga, jurang pendidikan antara kawasan bandar dan luar bandar Sekolah-sekolah di kawasan luar bandar sering kali mengalami kekurangan infrastruktur dan kemudahan pembelajaran seperti makmal sains, komputer dan akses internet yang stabil. Keadaan ini boleh menjejaskan usaha untuk mencapai standard pendidikan yang setara di seluruh negara. Namun, terdapat beberapa penyelesaian yang boleh diambil. Pertama, mengurangkan beban pentadbiran guru. Kerajaan boleh memperkenalkan sistem pengurusan data yang lebih efisien seperti automasi dalam dokumentasi bagi mengurangkan tugas pentadbiran guru dan membolehkan mereka lebih fokus pada pengajaran. Kedua, meningkatkan latihan profesional berkaitan teknologi. Program latihan berkala perlu diadakan untuk memastikan guru lebih mahir menggunakan teknologi dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Latihan ini juga boleh membantu mereka mengenal pasti kaedah terbaik dalam mengadaptasi teknologi mengikut keperluan murid. Akhir sekali, memastikan pengagihan sumber pendidikan yang lebih seimbang. Kerajaan perlu memberi keutamaan kepada sekolah-sekolah luar bandar dalam pengagihan peruntukan pendidikan termasuklah penyediaan kemudahan asas bahan pembelajaran digital dan akses internet yang lebih baik bagi memastikan peluang pendidikan yang sama rata untuk semua pelajar Sebagai kesimpulan PPPM 2013 hingga 2025 adalah pelan strategik yang bertujuan untuk meningkatkan mutu pendidikan di Malaysia agar setanding dengan negara yang maju. Jadi, dengan enam aspirasi dan anjakan pendidikan yang menyeluruh, sistem pendidikan kita semakin berkembang dan bersedia menghadapi cabaran masa depan. Terima kasih kerana menonton. Jangan Jangan lupa tinggalkan komen dan berkongsi pendapat anda. Jumpa lagi, bye bye. Bpbbm, jumpa. Ah, bpbb, bpbbm, bpbbp, bpbbp, bpbbm, bpbb, Hmm. Okay, jadi. PPPP. PPPM. PPPM diperkenal. PPPM di. Apa ya? PPPM disusun dalam tiga gelombang. Saya Mayra. Saya. Saya Mayra Ibsalina binti Ismail dan hari.